wa sallatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'd hari ni kita sambung praktis tajwid dari surah al-qiyamah kita akan baca surah al-qiyamah ayat 1 sehingga ayat yang ke sepuluh. Eh? eh, dah sudah. Sekarang ni hari ni kita baca ayat ke sepuluh. Sepuluh sehingga ayat yang ke sembilan belas. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يقول الانسان يومئذ اين المفر dia bukan mafar sebab dia kena bunyikan tasydid tu faru soalah kita ainal mafar tapi ra dia tak bunyi ya dia kena henjut sikit yaqulul insanu yawma idhin ainal mafar

مستقر إن ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه. بصيره <applause> بل الإنسان على نفسه بصيره ولو ألقى معاذيره ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به ، لا تحرك به لسانك لتعجل به <applause> إن علينا جمعه وقرانه إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه، ثم إن علينا بيانه، Sadaqallahu al-azim. Hari ini kita akan ulang kaji makhraj yang ke keempat. Makhraj yang keempat ni adalah huruf qaf. Di mana letaknya qaf? di anak panah tu Anak panah itu menunjukkan bahagian makhraj apa tu Cuba tengok untuk ni semua apakah anggota makhraj yang terlibat lidah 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 tu bahagian mana pangkal Pangkal tu kat mana dekat anak tekak eh di pengeluhat di dalam bahasa Arab itu anak anak teka itu pangkal lidah itu dekat anak teka maka kita matikanlah dia bunyikan dia sukun mati maka dia akan dapat makhraj yang tepat eh kita bunyi alq alq dia menggunakan pangkal lidah alq Ko Aki Aki Aku Ku ha. Maknanya itu untuk kita mendapatkan Ketepatan makhrajnya Kita matikan Ataupun selepas tu kita Tashdidkan dan bariskan dia Bagi atas, bagi bawah, bagi depan Jadi dia akan lengkap semua baris Mati bawah, atas dan depan. Ya? Ha. Maka sifat bagi huruf qaf yang pertama adalah jahar. Apa makna jahar? Cuba tengok abulatan dua jahar maknanya tertutupnya tekak dan tekanan yang kuat pada makhraj menyebabkan tertahan nafas asal bunyi al tahan nafas dulu ya al okey kemudian sifat dia yang kedua adalah syiddah kita tengok syiddah bahagian kanan kotak nombor satu eh bulatan nombor satu syiddah makna tertutup tertutup makhraj menyebabkan tertahan suara. Okey, kita tahan nafas dan kita tahan suara. Au. Dua-dua tertahan. Au. Okey. Dan kita terus masuk sifat dia yang terakhir dulu. Disebabkan oleh kita tahan ke nafas dan kita tahan suara kita melahirkan sifat qalqalah iaitu lantunan bunyi disebabkan oleh tekanan kita menahan nafas dan suara maka kita tahan dia melantun alqa alqa Al qalqalah itu lantunan bunyi suara itu lebih mirip pada bunyi baris atas ya bermakna kalau huruf dia tebal aa, kuat maka dia punya qalqalah dia akan bunyi tebal dia bukan alqa bukan ke tapi alqa alqa al tapi jangan bunyikan ko. tambah huruf, huruf hamzah dia bunyi bagi atas alqa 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 ah dia bunyi qa ha, ya dia mirip kepada tapi tak bunyi alqa ha, dia bukan alqa tapi kita tahan nafas kita kita tahan suara kita maka selepas itu lantunan bunyi itu seolah bunyi sebahagian daripada baris atas alq alq pastikan kita punya uh, makhraj itu dipelihara pada pangkal pangkal apa makhrajnya pangkal lidah ya yeah? nah, kalau kita ke depankan sikit dia akan jadi aka aka itu kaf Nanti dulu, minggu depan. Ya? Yeah. Ini qaf dulu pangkal lidah minggu ini. Auqa. Auqa. Okey. Dan kita selepas itu sifat dia isti'la. Isti'la merujuk kepada juga iaitu uh, bulatan uh, yang kedua belah kanan isti'la maka isti'la maknanya meninggikan ...pangkal lidah. Ke langit-langitlah. Sebab lidah kita semua tu... ...semua makhraj lidah... ...semua dia akan melibatkan... ...langit-langit yang bersetentangan dengannya. Jangan kacau langit-langit. Langit-langit tak bergerak. Dan kita juga jangan kacau lidah. Sebab lidah kita sepanjang itu... ...dia akan bersetentangan dengan langit-langit atas. Maknanya bila disebut pangkal lidah... ...dia mesti kena setara selurus dengan pangkal lidah apa apa ni langit-langit paling paling hujung yang bertentangan ataupun yang bertepatan dengan pangkal lidah eh makna angkat pangkal lidah kita ketika mana menyebut huruf qaf itulah dipanggil isti'la isti'la itu meninggikan kita meninggikan pangkal lidah kita jadi pangkal lidah kita diangkat maka dia akan bunyi Aq Aq Q Q Ya Ni baik-baik Qaf ini Dia dekat sikit dengan Kha Iaitu di hujung halkom di sini Sebab tu kita senang mendengar Kesalahan orang kedah menyebut Q Ya Dia akan sebut Q Q Q Ha ya Orang Kedah dia akan senang pergi turun sikit ke bawah. Dia akan bunyi kha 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 kha. bila dah bunyi kha itu dia dah masuk pada hujung halqum bahagian atas. Ni. Okey. Jadi maknanya kita kena pastikan jangan berlebih sangat sampai ke bawah. Dia akan berbunyi macam kha tetapi naikkan ke atas betul-betul di pangkal lidah dia akan bunyi al Ko Ko Aki Ki Dia tetap berkali dah Cuma dari segi ketebalan huruf tu Bila dia bagi bawah tu dia menipis sedikit Dia bukan menipis uh, Dia kurang sikit ketebalannya Nanti kita kata nipis jadi kaf pula Dia bukan menipis Dia dikurangkan ketebalan apabila dia berbaris bawah Macam kita baca Fatihah Ihdinas siratal mustaqim. Cuba sebut. Ha, dia tetap pangkal lidah. Dia tetap tebal tapi kurang. Kita tak boleh baca Ihdinas siratal mustaqim. Qul. Ha, tak tak payah sebab dia akan ketebalan dia berkurang. Ihdi nasihrat al mustaqim. Ha, tetap kita menggunakan pangkal lidah. Tetap sifat dia istiqlal, Iaitu meninggikan pangkal lidah kita ke langit-langit atas. Tetapi sifat dia yang ke uh, yang seterus di bawah istiqlal tu dia adalah infitah infitah di sebelah kiri maknanya merenggangkan infitah tu asal makna dia terbuka terbuka ruang macam mana dia boleh jadi terbuka iaitu merenggangkan tengah lidah dari langit-langit maknanya kita punya lidah tidak perlu tengah lidah kita tidak perlu dinaikkan ke atas dia kekal di bawah bila lidah kita kekal kat bawah, walaupun pangkal lidah kita kena angkat. Eh, angkat pangkal lidah sebab huruf isti'la. Tapi tengah lidah jangan angkat. Eh, mana dia kekal ke bawah. Bila dia kekal ke bawah, menyebabkan ada ruang terbuka. Eh, antara lidah tengah kita dengan langit-langit. Bila ada ruang atas itu, itulah yang dipanggil infitah. Terbuka. Bahagian tengah lidah kita dari langit-langit menyebabkan suara tidak terhimpit. Ya, dia tidak seperti huruf itbaq. Sad, ba, ta, za itu itbaq. Kalau itbaq ni dia kena angkat kita punya tengah lidah tu naik ke langit-langit menyebabkan suara tu terhimpit. Ya. Kalau kita sebut huruf dot Al kita punya tengah lidah kena naikkan. Ya. Kalau sad, al Els al mana tengah lidah kita pangkal lidah kena naik ya yeah? kalau to begitu juga al pangkal dan tengah lidah kita ke atas al ya yeah, tengah lidah kita menghimpit ke langit-langit begitu juga la al El, al mana pangkal dan tengah lidah kita naik tetapi qaf tidak ya qaf kita hanya naikkan pangkal lidah kekalkan tengah lidah di bawah menyebabkan dia ada ruang antara tengah dengan langit langit atas maka dia berbunyi alqa alqa dengan mengekalkan tengah lidah kita berada di bawah supaya berlaku renggangan renggangan itulah dipanggil infita maka sempurnalah sebutan huruf qaf yang berada makhrajnya pada pangkal lidah tetapi meraihkan sifat dia jahar ya? sifat jahar dan syiddah tahan kita punya angin nafas tahan suara kita tetapi lepaskan bunyi lantunan dia sekiranya dia mati alqa alqa dan pastikan pangkal lidah kita naik atas alq. Dan kekalkan tengah lidah kita di bawah supaya berlaku renggangan Alq. Alq. Ha, jadi dia akan jadilah ter terpancullah satu sebutan qaf yang sempurna dengan makhraj dan sifat-sifatnya yang lima. Ha jom kita praktis semula ayat yang ke-10. Dan kita akan tekan sedikit pada ini jarang berlaku uh, uh, huruf hujung itu bertajdid. Sebab tu susah nak beza sekiranya kita tidak bagi penekanan pada tajdid iaitu ayat yang ke-10 dan ayat yang ke-12. Dia mesti bunyi tajdid, tekanan daripada henjutan tajdid tersebut. Yeah. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يقول الانسان يومئذ اين المفر kalau sekadar sebut mafar tak eh? tak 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 ada beza kalau tak ada tasdid kita akan baca mana macam mana yaqulul ya insanu yawma idhin aina mafar nak bunyi kuat tu kita cuba sebut aina mafar Jadi bila kita tak sebut ru tu dia tetap bunyi tasydid itu. Ainal mafar. Ainal mafar. dia kena tekan macam tu. Yaqulul insan yawma idzin ainal mafar. Yaqulul itu bunyi hanjutan tu dah okey eh? Yeah. tapi bila yang ayat yang sebelas tak ada tajdid macam biasa kallala Wazir <coughs> ah ha, ringan jelah kallala إلى ربك يومئذٍ المستقر إلى ربك يومئذٍ المستقر ha, مستقر, مستقر. إلى ربك يومئذٍ المستقر هذا كل يوم ما جمع ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر يُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرُ بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ nafsihi ha, basirah Nah, ini sifat dia kuat eh sebab dia sod itu pangkal lidah kita angkat kemudian kita punya tengah lidah pun dinaikkan ke langit-langit tengah eh maka dia dia tak boleh bunyi si itu bunyi sin. Ya? Dia tak boleh usi. Tu. Dia yang bukan kita punya muncung tu yang pentingnya. Dia tak melibatkan muncung kita. Ya? Dia pastikan pangkal dan tengah lidah kita tu diangkat. Ya? Basirah. <tuh> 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 Macam kita baca fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. المستقيم Bukan nos, eh, bukan no. Ihdina, eh, no. bukan no, no. Eh, Ihdina. Tapi sod itu tebal. Ihdina eh, siratul mustaqim. بَلِ الْإِنْسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ بَلِ الْإِنْسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ بَ بَصِيرَةٌ بَصِيرَةٌ, بصيره بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة La tu harrik bihi lisanaka li ta'jalabih. Tu harri tu ra nipis ke tebal. Nipis sebab apa nipis? Bila dia baris bawah. Ah janganlah baca la tuhar Oh, itu tebal. La tu har. Dia bunyi dia. La tu harri. Bunyi dia harri. Bukan harri. Bukan harri. Dia harri. La tu harri. Bihi. Lisanakali. Ta'jala. Bihi. La tu harrik bihi lisanaka lita'jlabih. Nah macam kita baca surah al-Falaq. Ya. Min syarri ma Ah, bukan syarr bukan syarri de syarri min <tip> syarri ma khalaq, wa min syarri wasiqin idza waqab Wa min syarrin nafasati fil uqad Ha, semua tu baca dia bukan syarri Dia syarri Sebab? Sebab apa? Sebab roh tu bagi bawah Maka bila roh bagi bawah, Maka huruf yang sebelum itu kena dipersiapkan untuk membunyikan baris bawah yang menipis la tu harrik bihi lisanaka la ta'jal bihi in إِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ ۖ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ ۖ Summa inna 'alaina bayana. bayana bukan a bukan inna dia e e inna 'alaina Jangan baca A eh. Thumma in Bukan in Dia I Thumma inna alayna bayanah Thumma inna alayna bayanah صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته